G. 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 Jam. J. J. Jet. J. J. Juice. J. J. Jam. J. J. Jet. J. J. Juice. J. J. Juice. J. J. Jet. Yay! J. J. Jam. Yay! K. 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 King. K. K. Key. Koala. K. K. King. K. K. Key. K. K. Koala. K. K. Koala. Yay! K. K. Key. King. Yay! L. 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 Lion. L. L. Lemon. L. L. Lamp. L. L. Lion. L. L. Lemon. L. L. Lamp. L. L. Lamp. Yay! L. L. Lemon. Yay! L. L. Lion.